was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. Di media sosial mengenai satu video memaparkan penyanyi tersohor negara Datin Sri Siti Nurhaliza sedang mengadakan persembahan di sebuah majlis sambutan hari lahir beliau yang ke-45 serta makan malam tahunan Siti Deke grup tempo hari. Tidak asing lagi, penyanyi bersuara lunak itu sememangnya menawan hati sesiapa sahaja yang mendengar nyanyiannya sejak zaman berzaman. Namun apa yang mencuri perhatian adalah ketika rumah mesra Siti bersama tetamu, pelantun lagu Jerat Percintaan itu diajukan solan mencabar daripada salah seorang tetamu yang hadir dipercayai rakan-rakan Datuk Kek Khalid. Dalam sesi itu, Siti diajukan soalan daripada tetamu tentang apakah nama tiga orang bekas kekasih suami sebelum kedua-duanya mendirikan rumah tangga. Berikan tiga bekas kekasih Datuk K. Soal individu itu tampil bersahaja dan santai, Siti menjawab soalan tersebut dengan penuh ramah dan berseloroh. Oh, Encik Azmi tahu, kerana Encik Azmi memang menyimpan mohor besar. Okey, itu tak payahlah tak payahlah jawab. Meskipun tiada jawapan ramah rasmi, rasanya lebih baik tidak dijawab kerana sesuatu perkara itu biarlah rahsia. Itu sejenfo hari ini. Sekian dan terima kasih.